Veteran versus veteran. Sengit, oh. Belakang. Kuat-kuat ke belakang. Oke. Yes. Macam itu. Oke. Oh, yeah.
Again. Lagi, kuat-kuat. Sana belakang. Nah, tadi home. Hei. Nah. Kuat abe, aneh kuat sana belakang, kuat. Ready. Ah, ready. Ah, go. Ah, lagi. Ah, macam itu. Like that. Lagi. Ah, go. Gila kita nekot tu lah. Asal ngantak tu masih ni. Sudah boleh angkat. Pening pula saya. Lagi. Belakang. Again. Yes. Belakang. Belakang. Yeah.